Sejahtera, saya Lim Yat Im yang kini berusia 52 tahun berkhidmat di Kolej Tingkatan 6 Tapa daerah Batang Padang Perak. Saya mempunyai pengalaman mengajar selama 29 tahun dan kini mengajar mata pelajaran Matematik T STPM. Saya adalah seorang jurulatih utama Matematik T STPM untuk Majlis Peperiksaan Malaysia. Tugas ini membenarkan saya membuat perkongsian tentang Matematik T dan memberi maklumat yang terbaru daripada Majlis Peperiksaan Malaysia untuk guru-guru Matematik T di negeri Perak. Dalam bidang kurikulum pula, saya adalah jurulatih antarabangsa Persekutuan Pengakap Malaysia, Pesuruhjaya Ibu Pejabat Pengakap Bahagian Latihan. Dan kedua tugas ini membenarkan saya mengkongsikan ilmu kepengakapan kepada guru-guru untuk membantu mereka melatih anak-anak didik kita di seluruh Malaysia. Sebagai seorang pemimpin pengakap, saya sentiasa memberi peluang untuk pelajar-pelajar saya menghadiri program-program di dalam dan di luar negara sama ada secara bersemuka ataupun secara maya. Saya telah menghasilkan satu inovasi yang dinamakan Virtual Mathematics Kit. Virtual Mathematics Kit saya menerima sambutan yang baik daripada pelajar-pelajar. Hasil inovasi saya ini telah mendapat pengiktirafan semasa kolokium penyelidikan pendidikan negeri Perak tahun 2022. Selain daripada hasil inovasi Virtual Mathematics Kit, saya juga sering menjalankan kelas tambahan Matematik T percuma sama ada melalui Google Meet ataupun melalui channel YouTube saya dengan usaha bersama Akademi YouTuber Malaysia. Di dalam channel saya kini telah mempunyai ratusan video pengajaran Matematik T yang boleh digunakan oleh pelajar-pelajar bersama dengan Virtual Mathematics Kit saya. Video saya telah menerima lebih daripada 120,000 penonton yang telah menonton video saya secara penuh. Pada bulan ini sahaja, video saya telah ditonton lebih daripada 2,000 pelajar di seluruh Malaysia. Saya juga telah bekerjasama dengan Akademi YouTuber Malaysia untuk mengadakan bengkel pembelajaran kendiri menggunakan aplikasi IU yang boleh dimuat turun melalui Google Play Store dan Apple App Store. Saya telah menerima beberapa pengiktirafan. Selain daripada itu, saya juga telah menerima 4 pingat iaitu pingat perkhidmatan baik, pingat perkhidmatan setia, anugerah hikmat bakti mutiara serta pingat perkhidmatan cemerlang. Selain daripada itu, saya telah memenangi beberapa anugerah emas dan perak untuk pertandingan-pertandingan yang melibatkan kajian tindakan dan inovasi. Pejabat Pendidikan Daerah Batang Padang juga memberi peluang untuk saya membentangkan hasil-hasil kajian tindakan saya semasa pembentangan teacher sharing kajian tindakan daerah Batang Padang. Melalui perkongsian ini, saya dapat membantu guru-guru di daerah Batang Padang untuk menghasilkan lebih banyak kajian tindakan dan inovasi. Saya berinovasi dan kreatif dalam meningkatkan keupayaan diri untuk membantu Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia demi mencapai pendidikan revolusi industri 4.0. Adakah saya edu influencer yang anda cari?